Assalamualaikum semua, bersiaran kita lagi bersama Yati Jufri atau panggil saja Cik Bunda. Okey, untuk kali ni saya akan berkongsi dengan kawan-kawan resepi nasi goreng kampung. Kampung mana Kiralah kampung baru ke, kampung padat ke, kampung kempas ke, kampung pasir ke. Yang penting kampung versi Cik Bunda. Okey, kita lihat apakah bahan-bahannya. Sebiji bawang merah. Bawang merah ni kita perlu kupas dan kita iris untuk menumis nasi goreng kita nanti. Segenggam ikan bilis. Ikan bilis ni kita basuh, lepas tu nanti kita goreng. 3 biji telur. Telur ni nanti kita goreng, kita hancur-hancurkan. Sudu sambal. Untuk nasi goreng ni kita perlukan 1 pot setengah. Sebenarnya nasi ni nasi sejuk, lebihan yang saya masak malam tadi. Kita perlukan juga sedikit udang kering, kurang 1 ke 2 sudu. Udang kering ni kita perlu rendam sekejap, lepas tu nanti kita akan tumbuk. Kita tumbuk udang kering kita. Ni udang kering kita yang telah siap ditumbuk. Bawang ni kita iris je untuk kita tumis nasi goreng kita nanti. Goreng telur kita. Ya, alamak, minyak ni terlebih. Patutnya kalau kita goreng ni minyak sikit. Ni saya dah letak lebih tadi. Kita kena jaga kesihatan juga bila kita makan ni. Bilis kita ni, tapi sebelum kita goreng kita basuh lepas tu terus kita goreng untuk mengekalkan kerangupan dia. Kalau kawan-kawan suka tak goreng ikan bilis ni pun tak apa, tapi saya lagi suka ikan bilis ni digoreng. Kita goreng pun tak lama sangat lah. Okey, dah agak-agak garing, kita angkat. Jadi dia mentah sangat pun tak, masak sangat pun tak. Kita akan mula goreng nasi ni. Saya gunakan lebihan minyak goreng ikan bilis tadi. Dan kita masukkan bawang kita ni. Kita goreng bawang ni untuk menyedapkan lagi rasa nasi goreng kita ni. Kita goreng. Proses ni tak lama sangat lah buat nasi goreng kampung ni. Pasal bahan-bahan dia pun tak banyak. Okey, lepas bawang kita ni agak kekuning-kuningan macam ini, dah layu, kita masukkan lada kita. Okey, kita goreng lada ni tak lama pasal saya dah masak sambal ni lama. Dah
sambal ni lama, so kita tak perlu masak lama. Kita terus masukkan udang kering kita. Bila udang kering kita tadi dah sebati dengan sambal tu, kita terus masukkan nasi kita. Nasi kita. Lepas tu kita letak ikan bilis kita. Kita kacau sebati nasi kita ni. Bila dah sebati, baru kita masukkan telur kita. Jadi kita akan dapat menikmati juga rasa enak telur tadi. Okey. Akhir sekali kita tutup api. Baru kita letak garam kita. Inilah dia nasi goreng kampung Cik Bonda yang telah siap saya goreng. Goreng ini sesuai dimakan tidak rasanya, ataupun bila-bila masa lah yang kawan-kawan suka. Untuk menyedapkan rasa nasi goreng kita tambah dengan daun sup dan juga bawang goreng. Inilah dia resipi nasi goreng kampung ala-ala Cik Bonda. Terima kasih kerana sudi menonton video ini. Ingat, like, share dan subscribe YouTube Sentuhan Bonda Glamour. Kita bertemu lagi di lain video. Bye.